Baru meriah. Tunggu apa lagi? Koma, nak buat ayam ni mudah je Koma. Yang paling penting Koma kena ada serbuk pishti ni. Serbuk ni tak payah nak tambah-tambah gula dah. Boleh terus je bancuh dengan air panas. Kita guna 1 pack Koma. Air panas ni masukkan 6 liter. Kucar-kucar dia. Masukkan air. Masukkan air soda 2 ke 3 botol. Masukkan 1 bekas rainbow jelly. Boleh hiaskan juga dengan potongan lemon. Kalau korang tak nak guna lemon, nak guna buah lain pun boleh, tak ada masalah. Hiaskan sikit dengan sirap. Baru meriah. Koma, dah siap air balang peach tea mojito kita. Apa lagi? Cetera lah bro.